Kementerian Pendidikan Malaysia telah melaksanakan pemantauan data dan kajian simulasi khas berdasarkan keputusan peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM bermula tahun 2011, 2012, 2013 dan juga 2014. Hasil kajian tersebut menunjukkan guru dan murid masih belum bersedia dengan melaksanakan syarat wajib lulus mata pelajaran tersebut. Soalan saya nombor 5. Ya, sila Imam Menteri. Tiga orang boleh? Nanti seorang. Oh, dah siap.